OK，大家早安。今天，我们要用国小华语三年级活动本 book activity。OK，大家最近怎么样？我们，要好好照顾身体。OK，awak semua hari lately macam mana? Kita hendaklah menjaga kesihatan diri, okay? Okay, 我们看活动本16页, kita tengok buku aktiviti muka surat 16. Okay, 我要读然后你们要听，然后你们也要看你们的 buku activity， OK？ Saya baca, awak dengar, kemudian awak pun kena tengok buku activity awak. Boleh? OK, ini untuk memudahkan awak supaya memahami ni teks ni, OK？ Boleh? OK.Ini adalah tepi ni, ini adalah dialog. Ini adalah nama orang. Yang first ni adalah Lily. Lily. L-I-L-I. Lily. Okay. Yang kedua, Mena. Mena. Nama orang juga. Okay, ini sama dengan yang ni. So, saya tanya, ni lah Lily juga. Okay, yang ketiga ni, Ali. Ali.Ali. Okay, nama orang. Ali. Okay, ada lagi tak? Okay, tak ada. Okay, first. Mena. Ni zenyang huijia? Mena. Ni zenyang huijia? Siapa tanya? Lily. Lily tanya siapa? Mena. Okay. Ni zemenyang?回家，你怎样回家？你阿娃怎样？马查马呢？回家，回家不？回，回 maksud dia balik ja rumah. Okay. Mina, 你怎样回家 ？Mina, 阿娃 macam mana balik rumah? Okay.Senang bahasa mudahnya, Mina, macam mana awak balik rumah? Okay? Okay, Mina jawab apa? Kita tengok. Wo, wo, maksud dia apa? Saya. Cheng, cheng, menaiki. Papa de cica huijia. Ni ne? Okay, lagi sekali. Kita baca dulu full ayat ni. Wo, cheng.爸爸的汽车回家，你呢 ？OK， boleh teka tak apa maksud dia? OK， 我 saya cheng naik 爸爸的汽车回家，爸爸 ayah 汽车 kereta 回家。OK， awak sendiri faham kan maksud 回家 sama macam dekat atas tu。OK。你呢？awak pula. Okay, lagi sekali. 我乘爸爸的汽车。Saya menaiki 爸爸的汽车 kereta bapa saya 回家 balik rumah. 你呢？ awak pula. Okay. Apa Lily cakap pula? Okay, kita tengok. 我走路回家。我走路回家。我 siapa 我 saya saya untuk Lily. Okay, 走路走路。Okay, 走 adalah apa? 走路走ni maksud dia berjalan. 走 z o u berjalan. 路jalan. Okay, 走路berjalan, huijia,
回家 berjalan kaki balik ke rumah. Okay. Kemudian dia cakap belakang ni. Ali, Nina. Siapa lagi yang tanya ni? Okay, Lily. Lily tanya lagi dekat siapa? Dia tanya dekat Ali pula. Ali, awak pula? Ha. Okay, awak pula apa? Awak pula bagaimana? Huijia. Zenyang huijia. Okay, faham? Okay, tengok. Apa jawapan Ali? 我骑自行车回家. 我, macam biasa, saya. Dia nak jawab soalan orang, dia, kita sebut saya. 我骑自行车. Okay, kita tengok perkataan 自行车. 你们有自行车吗? Okay, 自行车 adalah bicycle. Basikal. Okay, 自行车, basikal. 骑, maksud dia menunggang basikal, menaiki basikal, mengayuh basikal. Okay, 骑自行车回家. Okay, Ali ni dia macam mana pada balik rumah? Dia 骑自行车. Okay, boleh faham? Okay, tengok lagi Lily. Lily ni dia tanya lagi. Oh, mana? Okay, dia concern. Lily ni concern tentang siapa? Ada lagi seorang. Aman. Okay, tapi dalam ni perbualan ni Aman tak ada. Okay, tapi dia teringat dia punya classmate dia nama Aman. Okay, so Lily ni tanya, oh, Aman mana? Then Aman macam mana pula? Okay, dia tanya Aman macam mana pula ni tentang apa? Tentang balik-balik kat atas ni. Zenyang huijia. Macam mana Aman balik rumah. Okay, and then Mina ni cakap tentang, jawabkan soalan Lily tu tentang Aman. Okay, so Mina cakap apa? Mina cakap, Ta cheng ba she hui jia. Ta cheng ba she hui jia. Ta ni merujuk kepada Aman. Okay, ta merujuk kepada Aman. Cheng ba she. Cheng menaiki, ba she apa? Bas. Hui jia, balik rumah. Okay, okay, then Lily cakap apa? 好的,同学们再见. Okay, baiklah. 同学们再见. Rakan-rakan, classmate, semua, 再见. Jumpa lagi. Okay, Mina reply apa? 再见. Okay, Ali, dia reply lain sikit. 明天见. 明天见. 明天, maksud dia esok. Jian tu jumpa. Okay, boleh faham kan? Okay, seterusnya kita tengok apa soalan berkaitan teks ini. Sebab dekat atas ni tu i tu, ta i ta, baca kemudian jawab soalan. Okay, mungkin ada soalan pemahaman. Okay, kita tengok. Okay. Oh, okay, soalan dia macam ini. Ta men zen yang hui jia. Ta men zen yang hui jia. Okay, dia tanya apa ni? Ta men zen yang hui jia. Ta men ni mereka. Zen yang hui jia, macam mana mereka balik rumah? Mereka tu siapa? Lily. Mereka tu Lily, Aman, Ali, Mina. Okay, dekat ni tadi dah terangkan, saya dah terangkan maksud semua ni. Macam mana Lily balik rumah, macam mana Mina balik rumah, Ali balik rumah, Aman balik rumah pun ada. Okay, boleh faham? Awak kena tengok balik dekat sini. Okay, Mina balik rumah macam mana?
Lily balik rumah macam mana, Ali balik rumah macam mana, Aman balik rumah macam mana. Okay, pandai-pandai eh. Okay, apa yang awak perlu tulis? Awak tak perlu tulis ayat panjang-panjang dekat dalam kotak ni. Kotak dia kecil je ni. Okay, awak perlu tulis, saya bagi contoh. Okay, Lily. Okay, kita tengok. Saya bagi contoh untuk Lily eh. Untuk Lily. Okay, mana Lily ni? Ah, ini. Okay, Lily cakap. 我走路回家, Ali ni. Awak tak payah tulis satu ni. Awak cuma perlu tulis 走路回家. 我 ni tak payah. Okay, 我 ni tak payah sebab dia kata saya. Ini jawapan Lily. Tapi yang ni dia nak Lily saja. Tak payah tulis 我 tu. Kalau awak tulis 我 nanti ah, itu awak. Okay, awak jawab untuk awak. Awak jawab untuk Lily. Lily 走路回家. Macam tu saja. Okay, boleh? Okay, seterusnya kita tengok latihan seterusnya. Latihan seterusnya. Okay, saya letak. Dia tak muat nak letak dalam yang panjang ikut muka surat atas tu. So, saya letak kat tepi ni. Saya dah cut and then letak kat tepi ni. Okay, muka surat 17. Aktiviti nombor 9. Jio. Okay, arahan dia. Tu i tu, lian i lian. Baca, kemudian gariskan. Okay. Okay, kita tengok nombor 1. Nombor 1. Ayat dia apa? Mina cheng qi che hui jia. Mina cheng qi che hui jia. Mina. Okay, ni dia dah mudahkan awak. Ni dia dah letak nombor. Okay, kemudian dia letak nombor dekat gambar Mina. Nombor 1 juga. Okay, kita tengok ayat dia balik. Cheng qi che, naik kereta. Ini sebenarnya latihan ni berkaitan juga dengan apa? Dengan aktif ni, yang ni saya dah terangkan tadi maksudnya. So, awak boleh buat yang ni juga. Okay? Okay, saya bagi contoh. Mina naik kereta balik rumah. Naik kereta. Cica. Mana cica? Cica apa maksud cica? Cica maksud dia kereta. So, awak gariskan. Mina balik rumah naik kereta. Okay. Kemudian, nombor 2. Tengok nombor 2. Dan juga nombor 2. Lili cheng ba she qu xue xiao. Lili cheng ba she qu xue xiao. Okay, Lili dia naik bas pergi ke sekolah. Okay, awak gariskanlah. Boleh? Okay, untuk nombor 3, saya terangkan saja maksudnya semua. Awak buat sendiri. Okay, boleh? Ali zou lu qu gong yuan. Ali zou lu qu gong yuan. Ali zou lu jalan kaki. Qu gong yuan pergi ke taman. Okay, yang keempat. An man qi zi xing che qu cao chang. An man qi zi xing che qu cao chang. Okay, An man menaiki basikal qu cao chang pergi ke padang. Okay, seterusnya, latihan seterusnya. Ini semua awak kena buat sendiri eh. Okay, latihan seterusnya. Okay, latihan seterusnya muka surat 18 pula. Eh, okay, dia dah bagi jawapan. Mana boleh, tak boleh tiru. Okay, awak kena tulis sendiri. Awak tak boleh tiru kat dalam ni. Okay. Sekejap saya. Saya kena padam. Tak boleh bagi awak jawapan ni. Nanti awak tiru. Awak kena tulis sendiri. Okay. Okay. Dia punya arahan ni. Tu i tu. Xie i xie. Tu baca, kemudian tulis. Okay, apa yang awak perlu baca? Awak nak baca apa? Bacalah ni dalam kotak ni. Cuba awak baca sendiri. Okay,
Cuba baca berdasarkan ni penerangan saya kat sini ni semua. Penerangan saya yang kat page yang ini. Okay. Page yang ini awak boleh tengok buku teks juga. Okay. Okay. Saya translate soalan ni je lah. Okay, saya translatekan untuk awak soalan ni. Ni zhen yang qu shang xue? Ni zhen yang qu shang xue? Awak macam mana pergi ke sekolah? Shang xue, pergi ke sekolah. Macam mana awak pergi ke sekolah? Okay? Boleh? Awak kena tulis sendiri. Awak pergi naik kereta ke? 我乘妈妈的汽车. 我乘爸爸的汽车. Okay, macam tu. Macam contoh ni ha, Lily ni cakap dia pergi ke sekolah 走路. Lily 走路 去上学. Okay, ni contoh sahaja. Awak tulis jawapan ni, jawapan dekat garisan ni berdasarkan awak punya sendiri. Okay, macam contoh, lao shi, lao shi cheng mama de qi che shang xue, lao shi cheng mama de qi che qu shang xue. Okay, lao shi, saya naik kereta mak saya pergi ke sekolah. Okay, awak tulislah sendiri, awak berdasarkan awak punya sendiri. Okay, diri awak. Okay, seterusnya kita tengok. Alamak, dah ada jawapan lah. Okay, saya padamlah jawapan dia. Mana boleh. Okay. Tak boleh. Sekejap, sabar. Saya kena padam jawapan ni. Mana boleh tiru. Tak boleh tiru. Okay. Okay, ni ting i ting, pai i pai. Okay, saya akan sebut sebutan ni. Apa tugas awak? Dekat kotak bawah ni, awak tulis nombor. Macam contoh, saya sebut perkataan pertama. Min. Min. Okay. Ni kan, contoh min adalah perkataan pertama. Okay, awak tulis nombor satu kat sini. Nombor satu. Okay, kalau nak tulis tulisan satu dalam karakter Chinese, E. Ha, macam tu. E. Okay. Dua. R. R. Okay. Okay, baik semula. Okay, nombor satu. Okay, tadi contoh saja. Okay, ni saya sebut. Nombor satu. Jin. Jin. Okay, dah isikan dalam kotak tu. Mana perkataan jin? Awak kena isi nombor satu. Okay, nombor dua. Yin. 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 Okay, dah. Okay, nombor tiga. Xin. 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 Nombor empat. Min. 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 Nombor lima. Nin. Nin. Okay, dah. Okay, saya harap awak semua bolehlah dapat tulis dengan baik eh. Okay. Okay, latihan untuk hari ini sampai di situ sahaja. Sia-sia tahaja. Okay, saya harap jika ada apa-apa soalan, awak boleh hubungi saya, okay? Boleh? Okay, terima kasih.